Terlebih dahulu, saya ingin mengalu-alukan para hadirin semua ke majlis pelancaran Plan Induk Pembudayaan Pembelajaran Sepanjang Hayat dan juga persidangan antarabangsa Pembelajaran Sepanjang Hayat 2011. May I welcome everyone to the International Conference on Lifelong Learning, ICLLL 2011. My appreciation to all of you for joining us today at this very important conference, which is being co-organized by the Ministry of Education, Universiti Kebangsaan Malaysia, and E-ASEM, or E-Learning, Asia-Europe Meeting, and OUM. Tuan-tuan dan puan-puan, majlis pelancaran Plan Induk ini dilakukan bersempena dengan persidangan antarabangsa yang bertemakan mentransformasikan negara melalui pembudayaan sepanjang hayat. Tema ini selaras dengan Plan Strategik Pengajian Tinggi Negara yang menggariskan inisiatif-inisiatif yang meningkatkan kemahiran dan keupayaan graduan IPT agar mereka terus berdaya saing dan bertaraf dunia. Kita sangat berharap agar persidangan ini akan membolehkan semua peserta bukan sahaja berbincang tetapi juga melahirkan idea-idea baru, pendekatan-pendekatan baru, berkongsi pengalaman dan belajar daripada kejayaan-kejayaan yang telah dilaksanakan di tempat-tempat yang lain. Mudah-mudahan kita semua mendapat manfaat yang amat besar daripada persidangan pada hari ini. Terima kasih. Untuk Malaysia, pembangunan modal insan bertaraf dunia memerlukan satu pelan yang komprehensif dan menyeluruh dengan pelibatan semua pihak berkepentingan ataupun stakeholders. Pembangunan modal insan yang kreatif dan inovatif merupakan satu agenda nasional yang memerlukan kerjasama menyeluruh pada setiap peringkat umur dan perkembangan rakyat. Usaha inilah yang membawa kepada keperluan Plan Induk Pembudayaan Pembelajaran Sepanjang Hayat 2011-2020 dan Plan Induk ini di peringkat nasional sememangnya bertujuan untuk meletakkan agenda pembelajaran sepanjang hayat sebagai tunggak ketiga selepas pendidikan asas dan pendidikan tersyari untuk membangunkan moral insan negara melalui empat strategi, iaitu pertamanya memperkasakan mekanisme dan infrastruktur pembelajaran sepanjang hayat. Keduanya, mempertingkatkan kesedaran awam dan penyertaan dalam pembelajaran sepanjang hayat oleh rakyat jelata. Ketiganya, memastikan kesinambungan dan penghayatan pembelajaran sepanjang hayat di kalangan rakyat. Dan keempatnya, menyediakan dana dan insentif bagi menyokong program pembelajaran sepanjang hayat. Salah satu aspek yang amat penting untuk memastikan kejayaan program pembelajaran sepanjang hayat ialah akreditasi dan pengiktirafan program PSH yang ditawarkan oleh institusi-institusi yang berkaitan. Pada masa ini, Majlis Latihan Vokasional Kebangsaan berperanan menyelaraskan dan memberikan akreditasi kepada sijil kemahiran mengikut tahap pencapaian pelajar-pelajar dalam bidang latihan yang diikuti oleh pelajar. Akreditasi dan pengiktirafan program PSH membuka peluang kepada pelajar-pelajar yang cemerlang untuk meneruskan pengajian mereka di peringkat yang lebih tinggi ataupun membolehkan mereka mendapat gaji yang lebih tinggi atas kelayakan persijilan yang diperolehinya. Saya difahamkan institusi pengajian tinggi seperti Universiti Terbuka Malaysia telah pun mempunyai kerangka penilaian bagi pengalaman bekerja terdahulu untuk diambil kira dalam pertimbangan bagi mengikuti kursus-kursus yang ditawarkan oleh OUM. Ini merupakan inisiatif yang dapat menggalakkan orang dewasa yang telah lama bekerja dan berpengalaman untuk terus belajar bagi tujuan peningkatan ilmu dan kemahiran dalam bidang kerja masing-masing. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim,
Saya dengan sekretariatnya merasmikan pelancaran Plan Induk Pembangunan Sepanjang Hayat 2011-2020 Persidangan Antarabangsa Pembelajaran Sepanjang Hayat 2011-2020 dan laman web pembelajaran sepanjang hayat yang dianjurkan oleh KPT sebagai satu titik tolak bagi membudayakan PSH sebagai gaya hidup Malaysia yang berpengetahuan dan dinamis. Pendidikan ialah teras pembangunan sesebuah negara. Malaysia khasnya meletakkan pendidikan sebagai salah satu tunggak utama bagi menjayakan wawasan 2020. Melalui sistem persekolahan, minda-minda muda Malaysia dibentuk dengan ilmu pengetahuan dan nilai-nilai terpuji. Sistem pendidikan tinggi pula menjadikan modal insan negara lebih kompetitif dengan penerokaan yang lebih mendalam dan informasi terkini di dalam bidang yang berbeza. Bagi memastikan keunggulan negara di arena saingan global, Malaysia kini juga menekankan kepentingan pembelajaran sepanjang hayat. Pembelajaran yang melangkaui batas geografi, had umur dan lain-lain sebagai salah satu ejen pembangunan nasional yang penting. Menyedari kepentingan pembelajaran sepanjang hayat, Plan Induk Pembudayaan Pembelajaran Sepanjang Hayat Peringkat Nasional 2011 hingga 2020 dibangunkan untuk mengenal pasti cabaran-cabaran di dalam pelaksanaan pembelajaran sepanjang hayat sebagai salah satu teras utama pembangunan modal insan negara. Plan Induk ini mengenengahkan strategi-strategi bagi memastikan keberkesanan pembudayaan pembelajaran sepanjang hayat di Malaysia. Pembudayaan pembelajaran sepanjang hayat kini ialah tanggungjawab kita semua. Pembentukan generasi yang inquisitif perlu menjadi agenda kita bersama. Penghayatan sebenar pembelajaran sepanjang hayat perlu bermula di sini.